Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Anda bersama saya, Cikgu Nazifah dalam slot Bicara Kalbu. Hari ini, Cikgu nak bagi penerangan tentang 8 langkah pencegahan mas acne. Apa itu mas acne? Mas acne ialah jerawat yang disebabkan oleh penggunaan pelitup muka. Seperti kita sedia maklum, kita bila keluar rumah, kita perlu pakai pelitup muka. Jadi bila kita pakai terlalu lama, mungkin akan mengakibatkan kulit muka kita rosak. Jadi hari ini cikgu share apa yang kita boleh buat untuk mencegah mas acne. Okey, yang pertama adalah kerap cuci muka dengan air suam ataupun pencuci muka. Sebagai seorang perempuan, sebagai seorang remaja, kita perlu ada pencuci muka. Jika tiada, gunakanlah air suam. Yang kedua, gunakan pelembap muka sebelum dan selepas memakai pelitup muka. Ini untuk memastikan muka kita sentiasa dalam keadaan lembap. Yang ketiga ialah elakkan bersolek ketika memakai pelitup muka. Bila kita dah pakai pelitup muka, muka kita pun tak nampak. Jadi tak perlulah solekan yang terlalu tebal. Kemudian yang seterusnya adalah pakai pelitup muka yang sesuai. Yang macam mana sesuai? Selesa dan tidak ketat, fabrik dui lapisan dan juga fabrik dari bahan semula jadi yang lembut seperti kapas. Sapu krim antibiotik sebelum memakai pelitup muka. Yang ni mungkin yang pernah dapatkan rawatan di klinik. Jadi disediakan antibiotik, maka awak pakailah. Kalau tak ada, tak perlu pakai. Okey, seterusnya tanggalkan pelitup muka selama 15 minit setiap 4 jam. Bila kita pakai terlalu lama, mungkin pelitup muka tu dah berpeluh dekat muka kita. Jadi kita perlu tanggalkan selama 15 minit. Okey, guna pelitup muka yang baru bagi pelitup muka pakai buang. Kalau awak pakai yang biasa tu warna biru, putih dan hijau, selepas setiap kali penggunaan awak perlu buang dan pakai semula yang baru. Kemudian, basuh pelitup muka kain setiap kali selepas digunakan. Bila awak guna pelitup muka kain, sekali awak dah guna, terus basuh, ambil yang lain. Okey, itu sahaja dari cikgu untuk hari ini. Cikgu ucapkan Happy Chinese New Year untuk semua pelajar yang menyambut Tahun Baru Cina dan Happy Holiday untuk semua pelajar. Saya harap awak manfaatkan cuti awak ini dengan perkara-perkara yang berfaedah. Jika ada sebarang pertanyaan ataupun apa yang ingin dikongsi, bolehlah hubungi cikgu. Okey, selamat bercuti semua. Bye.